بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد الحمد لله bertemu lagi kita pada hari ini. bagi meneruskan lagi kuliah tajwid umum kita insya-Allah yang masih lagi jauh lagi perjalanannya yang mana insya-Allah kita cuba belajar satu persatu dan kita belajar ini untuk apa? Untuk kita hadam dengan sebaiknya dan dapat kita praktikkan dalam bacaan Al-Quran kita insya-Allah. Jadi bagi meneruskan lagi pengajian kita yang tertangguh pada pelajaran yang lalu, insya-Allah kita masih lagi berada dalam tajuk yang besar iaitu tajuk makhraj huruf. Ya, makhraj huruf, tempat keluar sesuatu huruf. Dan pada makhraj huruf ini dia telah dibahagikan kepada lima bahagian. Asal nah, cerita dah pada awal-awal dahulu bahagikan kepada lima pembahagian, iaitu pertama makhraj al-jawf dipanggil sebagai makhraj rongga kerongkong dan rongga mulut. Makhraj al-jawf. Dan kita telah selesai bab makhraj al-jawf dan yang kedua kita telah masuk makhraj al-khalku ataupun makhraj khalki ataupun makhraj kerongkong khalkum dan ha, itu pun kita telah selesai dan kita telah tahu apakah ha, huruf yang ada pada makhraj khalki itu iaitu kita ada 6 huruf ha, ada 6 huruf yang terdapat pada makhraj khalki dan yang seterusnya kita masuk juga pada awal permulaan bagi makhraj al-lisan Makhraj al-lisan ini, makhraj lidah. Yang mana makhraj lidah ini, kata ulama' mempunyai pembahagian yang sangat, ha, sangat banyak. Ha, Sehingga kan disebut, ha, tak ada 29 huruf hijaiyah itu, ha, 18 huruf berada pada makhraj al-lisan ini. Ha, jadi banyak majoriti huruf-huruf yang kita belajar bahasa Arab itu, yang kita baca ketika membaca Al-Quran itu 18 huruf berada pada makhraj al-lisan makna kata kita nak sebut huruf tu ada 18 huruf mari daripada lidah kita ha, 18 huruf satu jumlah yang sangat besar ha, dan pada makhraj al-lisan ini ha, walaupun saya sebut tadi ada 18 huruf tetapi ulama' membahagikan lagi Ha, pada makhraj al-lisan itu dibahagikan kepada 10 makhraj yang khas ataupun 10 tempat yang khusus yang mana akan keluar huruf-huruf ha, yang tertentu badannya. Ha, dan pada yang terakhir sekali pada minggu yang lalu ha, saya telah sentuh ha, makhraj al-lisan ini pada satu daripada 10 bahagian yang khas itu. Iaitu pertamanya saya sebut Ha, makharaj al lisan bahagian hujung lidah. Ha, sebagaimana boleh lihat di skrin insya-Allah. Ha, saya telah tulis. ulamak ulama telah membahagikan makhraj lisan kepada 10 bahagian khas. iaitu pertamanya ha, yang pertama hujung lidah. Di mana hujung lidah ini mempunyai 5 bahagian yang khusus. Ya, hujung lidah ini dah 5 bahagian. Ha, dan seterusnya pangkal akhir lidah satu bahagian lagi. Maka jadi enam dah. Dan yang ketujuh pangkal awal lidah. Ha, yang ketujuh. Yang kelapan pertengahan lidah. Yang kesembilan sepanjang tepi lidah. Dan yang kesepuluh tepi, hu, tepi hujung lidah. Jadi ni sepuluh pembahagian yang khusus. Ya, yang berada pada makhraj al-lisan. Ha, jangan kata bila kita sebut makhraj al-lisan. Ataupun kita sebut tempat keluar daripada lidah ini Lidah itu satu sahaja, tidak Bahkan pembahagian lidah itu dibahagikan kepada 10 tempat yang yang berbeza-beza Jadi kita masuk kepada bahagian yang pertama iaitu hujung lidah Dan kita kena ingat hujung lidah ini mempunyai lima bahagian yang tersendiri Hujung lidah Bila kita sebut hujung lidah, cuba lihat gambar ini Gambar ini saya ambil daripada kitab Al-Mufid fi Tajwid Al-Quran Al-Majid yang mana yang kitab ini dikeluarkan oleh pengajian Al-Mufid di Padang Medin yang dikarang oleh guru-guru saya juga jadi apabila dimaksudkan dengan hujung lidah bukanlah bererti lidah kita ini hujungnya itu di sini yang bagi tepi hujung, tidak bahkan apabila disebut sebagai hujung lidah hujung lidah itu terletak pada akhir tapak lidah kita ini maka tapak lidah ini di atas Hujung lidah itu berada di penghujung tapaknya itu Seperti mana di dalam gambar ha, Seperti mana yang berada di dalam gambar ha, Jadi Bahagian hujung lidah saja ini Ulama' telah uh, Mengkhususkan kepada lima bahagian Yang mana saya telah sebut uh, Sebahagiannya pada pelajaran yang lalu uh, Pada pelajaran kita yang lalu Antara huruf-huruf yang sebelum ini Terlibat dengan hujung lidah Pertamanya nun Ha, huruf nun ah ha, yang mana uh, perkhususan dia ni hujung lidah ha, perkhususannya adalah pada apabila hujung lidah itu bertemu dengan gusi gigi depan bahagian atas maka itu adalah perkhususan yang pertama hujung lidah bertemu dengan gusi gigi depan atas ha, gusi bila sebut gusi adalah merde atau kata kulit yang bermona merah ataupun isi dalam mulut kita gusi gigi depan bahagian atas. Maka bila bahagian atas ni gigi kita ada Ada bahagian atas ni. Gusinya di mana? Gusinya yang berada di belakang gigi atas ni. Ha, yang itulah dia dipanggil sebagai, dipanggil sebagai gusi. Dan huruf nu ini ha, datang daripada tempat itu. Ha, mestilah hujung lidah kita bertemu dengan gusi gigi depan bahagian atas. Ha, barulah kita dapat ha, menjumpai huruf nu yang sepatutnya dikeluarkan ha, nun. Ha, sebagai contoh pada ayat yang saya telah bagi itu inna. Bila kita sebut inna, hujung lidah kita itu, ha, pada tapak lidah hujung sekali itu bertemu dengan gusi kita, bukan bertemu dengan gigi kita. Ha, inna kita baca sebegitu pun kita telah dapat menjubai tempat keluar dia. Itu nun. Ha, yang keduanya adalah huruf ra. Ha, huruf ra masih lagi dalam kategori hujung lidah Ha, dia tulis sini hujung lidah bawah bertemu dengan gusi gigi atas bahagian hadapan. Hujung lidah bawah. Ha, maksudnya apa hujung lidah bawah? Ha, seperti mana saya sebut tadi, pada tapak lidah kita ini, hujung lidah di sini. tetapi apabila menyebut huruf R, dia berada di bawah sedikit lagi. hujung lidah tapak sini dah. Tapi dia duduk bawah sedikit lagi. hampir dengan tepi lidah kita ini. Eh, ha, hampillah. Dia masih lagi pada a, kedudukan tapak lidah kita ini a, bertemu dengan gusi gigi atas bahagian depan. Ha dekat dengan tempat nun tadi, ra. Sebab apa dia kata begitu? Mungkin kita tidak perasan apabila kita membaca al-Quran itu apabila kita menyebut huruf ra kita tak perasan. Di mana kedudukan ra? Disebabkan ra itu bila kita sebut berlaku getaran. Ha, pada lidah kita, hujung lidah kita itu maka kita tak dapat uh, detect secara lebih spesifik di mana kerukan ra sebenarnya sebab lidah kita itu berlaku getaran. Ha, tapi ulama telah kaji dan ulama menyimpulkan bahawa ha, huruf ra ha, uh, terjadi nya sebutan huruf ra ini apabila hujung lidah bahagian bawah sedikit bertemu dengan gusi gigi atas bahagian depan. Ha maksudnya gigi depan ini gusi yang ya, duduk belakang ha, ni belakang dalam mulut kita itu ra ha, ra ha, ataupun kita boleh cuba uh, cuba baca dengan kita menyabdukan ataupun mensabdukan huruf ra tersebut ha, sebelumnya diletak bar uh, huruf yang berbaris contohnya barra barra ha, kita boleh rasa perbezaan antara huruf ra dengan nun kalau kita sebut nun tadi ha, inna tapi bila barra ar-ra kita rasa hujung lidah itu itu sedikit berbeza. Ha kalau inna kita rasa macam totally tapak lidah bahagian hujung menyentuh gusi. Tapi boleh menyebut huruf ra, a ha, barra kita rasa macam hu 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 hujung tapak lidah kita ni melengkung sedikit Menyebabkan uh, hujung lidah tu sedikit ke bawah hampir ke penghujungnya. Ha benda ni diperlukan kepada praktis dan juga uh, perlu dengan telaki dengan guru insya-Allah kena guru dengar sendiri. Ha, ini kita belajar secara teori. Ha, teori ini ada beberapa persen yang dapat membantu kita dalam memahami pengajian tajuk insyaAllah. Tapi selebihnya, saya letak dalam 70% memerlukan kepada guide daripada seorang guru insyaAllah. Ha, dengan fasa PKPP ini makin dilonggarkan, ada pengajian pun telah dapat diteruskan insyaAllah. Ha, para pelajar boleh Ha, merujuk ataupun bertemu dengan guru je, tak kisahlah di mana pun. Ha, telefon guru dia, Assalamualaikum Ustaz, Assalamualaikum Ustaz Azah. Boleh tak nak jumpa nak betul bacaan? Ha, sama ada mungkin di rumah guru kita, ataupun mungkin kita boleh jemput mari rumah kita, ataupun bertemu di mana-mana tempat, di masjid surau contohnya, ataupun ha, boleh kita bertemu di warung atau kedai makan yang mana kita rasa bersesuaian. InsyaAllah sekarang ni fasa yang telah dilonggarkan, kita boleh rujuk kepada guru kita lagi. Tu tentang roh. Dan roh pun pada pelajaran yang terakhir, saya telah sebut roh ini mempunyai dua jenis bacaan. Iaitu tafkhim bacaan yang tebal dan tarqiq bacaan yang nipis. dia, dilihat bagaimana macam mana keadaan dia itu sebelum dia. Macam mana kata ayat itu? Baru kita dapat tetapkan dia ini dibaca secara tahkim ke, ataupun dibaca secara secara tarqiq. Nah, Insyaallah benda ini kita akan masuk lagi lah. tajuk-tajuk yang akan datang nanti bila kita makin belajar uh, ilmu tajuk ini kita akan bertemu dengan satu tajuk tahkim dan tarqiq, iaitu bacaan tebal dan bacaan yang nipis. Insyaallah. Jadi untuk hari ini kita sambung eh, ha, pengajian kita yang tertangguh pada sebelum ini kita akan masuk kepada huruf yang seterusnya iaitu huruf ta dengan da ha, ta dengan da asalnya asalnya dia mempunyai tiga huruf yang datang sekaligus ha, iaitu ada huruf ta da dengan ta ha, tapi sebenarnya yang saya telah sebutkan pada pelajaran minggu lepas iaitu ta dengan ta saya biasa saya pisahkan yang mana dia ada sedikit perbezaan dari segi bunyi huruf tersebut ha, maka saya pisahkan dulu saya menyebut apa yang ni bacaan yang tersendiri macam mana yang nanti tu bacaan yang berbeza macam mana jadi pada huruf ta dengan da ini ha, dia masih lagi dalam bab hujung lidah Ini ha, ni bab yang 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 ketiga Ha, dalam hujung lidah saya kata ada lima pahat pembahagian. Ha, jadi, dalam lima pembahagian itu saya telah sebut dua. Iaitu pada huruf Nun dan juga pada huruf Ra. Sekarang ni yang ketiganya kita akan sebut, kita akan masuk kepada huruf Ta dan dengan Ta. Ha, dari segi skrin ni yang saya telah sediakan tu mungkinlah saya pisahkan Ta. Tapi sebenarnya dia datang sekali dalam tiga huruf ini. Jadi tiga huruf ini dia melibatkan pertama hujung lidah masih lagi dalam pembahagian hujung lidah dan dia bertemu dengan apa sekarang ni dia bertemu dengan belakang gigi depan bahagian gigi atas tu atas tu merujuk kepada gigi atas belakang gigi depan bahagian atas jadi hujung lidah hujung lidah ni gigi kita tak contohnya gigi kita gini Ni gigi atas ni, ni gigi depan, ni gigi dalam mulut. Hujung lidah ini, hujung lidah bertemu dengan belakang gigi depan bagian atas. Mana tapak hujung lidah ini bertemu dengan belakang gigi ini. Itulah yang dimasukkan dengan dengan ini yang saya telah tunjukkan di skrin ini. Jadi bila kita nak sebut huruf T dan dengan P, mesti hujung lidah berada pada belakang gigi depan bagian atas itu. Sebagai contoh, kita sabdukan huruf ta. Ha, bat batta At-ta. Bat-ta. tat ha, tat ha, Kita ambil contoh yang mudah. bat -ta. Bila kita sebut bat kita bertemu lalu. Hujung lidah bertemu dengan belakang gigi depan bagian atas tu. Bat-ta. Ataupun huruf da. badda ha. adda badda tadda Ha, masih lagi kedudukan yang sama ha, masih lagi kedudukan yang sama begitu juga dengan huruf ta batta da tatta ha, atta kita sebut dengan kita sabdukan huruf ta tersebut sebab kita nak cari di manakah makhraj dia ha, maka kita akan nampak bila kita sebut ha, atta ha, atta ketiga-tiga huruf mari daripada tempat yang sama. Ha, kena letak di tempat yang sama iaitu hujung lidah bertemu dengan belakang gigi depan bagian atas itu. Tu tempat bagi tiga huruf ini. Cuma dia ada perbezaan. Dari segi bunyi dia. Iaitu apabila huruf tan dengan da, apabila kita menyebut huruf tan dengan da, pangkal lidah kita ini dalam kedudukan mendata. Ini lidah. Satu tapak lidah. ha, per, uh, pangkal lidah iaitu pada akhirnya ini, Ah, ha, bila kita sebut ha, atta maka lidah kita ni dia mendata sahaja tidak congek tidak naik ke atas mendata sahaja sebagai contoh ha, ayat yang kita boleh baca ha, tabbat yada tabbat yada tabbat yada kita rasa hujung lidah kita memang menuju kepada belakang gigi ha, depan bagian atas ni gigi atas ni Memang kita rasa lidah kita berhenti di situ. Tabat. Ha, ataupun huruf da tadi. Kulluhu wallahu ahad. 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 Ha, kita rasa memang kedudukannya di situ. Tapi pangkal lidah ha, masih lagi dalam kedudukan. Mendatar. Tidak bergerak. Tidak lari ke arah lain. Ha, berbeza dengan Ta. Toh, walaupun saya kata dia masih lagi tempat yang sama keluar. Hujung lidah bertemu dengan belakang gigi depan bagi atas. Ya. Yeah. Jadi, uh, walaupun tempat yang sama tetapi pangkal lidah dia berbeza dengan tangan da tadi. Iaitu, bagi huruf ta pangkal lidahnya terangkat ke atas, ke arah lelangit. Ha, dia jadi, terangkat ke arah lelangit. Ha, disebabkan apa? Disebabkan huruf ta ini huruf to ini um, uh, huruf yang mana uh, dia bersifat istilah istilah berarti uh, pangkal lidah itu naik ke atas uh, istilah ataupun orang kata istilah ini menyebabkan sesuatu bacaan itu menjadi bunyi tebal uh, jadi bila kita sebut ta apa batta uh, bunyi pun lain dengan batta ataupun badda Ha, bila sebut tang ada, bila pangkal lidah kita mendatang, mulut kita ni seakan-akan uh, tersenyum. Ha, ada, ada. Tapi bila huruf to, apabila pangkal lidah ni, pangkal lidah kita terangkat ke arah lelah maka mulut kita tak boleh jadi senyum dah. Dia akan jadi sedikit membulat. Ha, apa, apa. Ha, kalau kita cuba senyum kepada huruf to, maka, uh, dari segi sifat huruf tersebut adalah ha, telah menyelahi bagi huruf ta. Sebab ta ini sifat dia itu uh, menjadikan menjadi bunyi dia tebal. Tapi bila kita cuba menipiskan bunyi dia maka telah salah dari segi sifat huruf. Ha, kita bila salah dari segi sifat huruf, makhraj uh, akan jadi sedikit lari uh, lagi daripada yang asal, maka dia boleh menjadi uh, satu kesalahan yang besar dalam dalam pengajian Al-Quran kita. Jadi kita ambil contoh ayat-ayat Al-Quran bagi huruf ta yang telah saya uh, sediakan pada skrin itu Kallaa innal insaana layathaa layathaa aa layathaa layathaa jadi mulut saya ni memang menjadi seakan-akan membulat layathaa tak boleh layathaa yate bila kita sebut senegh ni Ya telah mengubah daripada huruf ta menjadi seakan-akan kepada huruf ta. Ha, bila kita sengih saja pada tempat yang tidak sepatutnya dia telah merubah ha, bunyi huruf tersebut seakan-akan menjadi huruf yang lain. Ha, Tambah begitu. Jadi bila huruf yang membunyikan yang membunyikan jadi tebal bunyi dia jadi tebal maka maka kita kena membulatkan sedikit mulut untuk mendapatkan bunyi yang yang khusus bagi huruf tersebut. Ini bak tafkhir yang tak hargai ni. Bak, ni. bak uh, wajah kita nak baca gana. Tapi saya sebut sekarang. Disebabkan kalau kita tak sebut sekarang, boleh jadi berlakunya kesilapan. Tapi ha, bila seseorang tu nak baca, cuba ikut cara yang tersendiri. Ha, tak boleh. Dia ada keadaan yang tersendiri. Macam mana nak baca huruf-huruf yang bunyi nipis. Macam mana nak bunyikan huruf-huruf yang tebal ni. Ada keadaan dia. InsyaAllah. Ha, jadi yang ketiganya tadi, hujung lidah bertemu dengan belakang gigi depan bagian atas ini. ni. Ha, tu mempunyai tiga huruf juga. Tada dengan to. Dan membezakan ha, antara antara tada dengan to ini hanyalah pada kedudukan pangkal lidahnya. Ta ha, tada dengan da, pangkal lidah kita mendatar. Dan pada huruf to, pangkal lidahnya itu terangkat ke arah lelangit. Kerana menghasilkan bunyi yang tebal. Ha, itulah tentang yang ketiga. <tuh> Kalau kita tengok ta dan ta pada gambar itu memang menunjukkan di situlah belakang gigi bagian atas itu belakang gigi depan bagian atas itu itulah kedudukan hujung lidah kita akan pergi ha, akan menyinggahi di situ apabila kita nak menyebut huruf ta da dengan ta okey baik jadi kita akan masuk uh, pembahagian yang khusus yang keempat bagi hujung lidah iaitu pada tajuk ini dia kita lihat yang yang poin yang kedua itu hujung lidah bertemu dengan hujung gigi depan bahagian atas. hujung gigi depan bahagian atas. Jadi hujung lidah bertemu dengan hujung gigi depan bahagian atas ni macam mana? Dari segi kedudukannya, bagi contoh ni gigi ha, ni gigi, gigi kita, ni lidah. Jadi bila menyebut hujung lidah ini bertemu dengan hujung gigi depan bagian atas maknanya hujung lidah kita ni berada pada ni gigi kita gigi kita ini ni lah disebut sebagai hujung gigi depan bagian atas ni. Ni hujung gigi ni. Biasa kita gigi itu itulah tempat dia. Inilah tempat kita panggil sebagai hujung gigi depan. Maka tapak hujung lidah kita ini mestilah bertemu dengan hujung gigi depan bagian atas ini. Ah ha, tu tempat yang disebut dalam uh, uh, pembahagian yang keempat yang khas bagi uh, tajuk hujung lidah ini. Yang mana kita boleh lihat pada hurufnya ini mempunyai tiga huruf sebenarnya. Ha, lihat pada skrin ini, tiga huruf ini ada huruf tha, za dengan satu lagi dha. Ha, dia tiga macam tadi kak. Tha dan dengan ta sama juga dengan tha, za dengan dha. Ha, ada pada tajuk ini Ha, kita kena cakna lebih sikit. Ha, sebab apa? Ha, sebabnya ha, pada tajuk ini, ha, pada huruf-huruf ini, ha, majoritinya masyarakat kita berlaku kesalahan ketika ha, menyebut huruf-huruf ini. Ha, berlaku kesalahan. Ha, jadi, ha, inilah kita cuba belajar secara teori. Ini nak betul secara, secara teori dulu pada hari ini, insyaAllah. Dan secara praktikal kita boleh ha? calling calling hello hello ustaz ustazah kita ha, ataupun orang yang pandai bab tajwid ini ha? tolong dengar ha? dan betulkan bacaan kita insyaallah ha? jangan malu benda gini ha, bahkan kalau kita tahu ha, ada orang muda daripada kita tapi dia mahir dengan ilmu tajwid ini tak salah untuk kita tanya pendapat dia minta guide daripada dia ha, jangan kita malu apabila ha, umur kita meningkat kita semalu nak belajar dengan orang muda daripada kita ha, tidak boleh sebegitu Ha menjadi bila kita nak menuntut ilmu jangan kita malu. Ha bila kita malu kita akan akan kerugian yang besar. Ha sebab sampai bila-bila pun kita tak akan tak akan faham dan pandai tentang tentang ilmu ini. Ha jadi masuk kepada da za dulu sebab dia ada perbezaan sedikit dengan za juga iaitu tentang kedudukan pangkal lidahnya. Ha jadi bagi huruf tha dengan za hujung lidah tadi mestilah bertemu dengan hujung gigi depan bahagian atas. Ha, eh, gigi kita ni, hujung tapak lidah ni mestilah, dia, dia mestilah ha, keluarkan sedikit lidah itu. Ha, janganlah kita sebut, kita wip patak lidah je. Hujung-hujung lidah ni patak je kena gigi. Ha, takut dok jadi dari segi sebutan. Maka kita keluarkan sedikit ha, lidah itu untuk menghasilkan bunyi yang sempurna bagi huruf ta dan juga za. Ha, jadi bila kita sebut ambil contoh ayat di situ wa akhrajatil ardu athqalaha athqalaha ath <tuh> memang bila kita baca itu hujung lidah kita ini bertemu dengan hujung gigi atas tu athqalaha apa bila kita baca dengan athqalaha dah jadi dah macam huruf sin athqalaha tidak jadi athqalaha al ini, orang kata bunyi dia tu seakan-akan bunyi yang tumpul. Ha, bunyi tu pula bunyi tak berapa tajam orang kata. Kalau asqalah sin tu as bunyi yang tajam orang kata tak. Bunyi yang clear. Tapi bila sebut huruf ta asqa bunyi yang dok orang kata bunyi yang tumpul. Ha, mana-mana kalau mengaji pun Guru-guru akan kata bunyi yang tumpul pada, bagi huruf za dengan za ini. Tidak bunyi desa jelas sangat. Itu yang pertama. Athqolaha. Yang keduanya pada huruf za. Za ini dia banyak banyak orang campur aduk dengan bunyi huruf za itu tanya contoh itu tanazzalul malaikatu waruhu fiha bi rabbihim bi rabbihim ha, dia dok macam za awal, -awal tadi tanazzalul za situ za bayatah za di situ za ini mempunyai sifat huruf yang dipanggil sebagai as-safi ha, ha ada bagi huruf za yang panjang itu tapi za yang kecil ini dia tidak ada sifat safih tidak ada uh, sifat berdesir bagi dia maka bila kita baca za kecil memang tak ada bunyi desir ha, sebab salah dari segi sifat dia sebab itulah tempat keluar di Jepun memang bila kita keluar ke hujung lidah kena pada hujung gigi atas bahagian depan ini ha, maka dia menghasilkan bunyi yang tumpul ha, jadi sebab itulah bila baca tanazzalul malaikatu Waruhu fiha bi idzni rabbi idzni rabbi Ha, bunyi dia dok jadi des bunyi tupus. itu, ha, maka itulah ha, makhraj atau tempat keluar yang sebetulnya bagi huruf zat ha, Ini ni ramai lah ha, masyarakat kita pun ramai yang ha, campur aduk sekali zah hok jadi panjang zah hok kecil pun dia campur aduk je dari segi bunyi ha, dia ha, ada setengah orang dia bunyi benda yang sama je sedangkan dua huruf tu dua huruf yang berbeza dan dari segi bila digabungkan dalam menjadi satu kalimah pun memberi beri makna yang berbeza Bukanlah kata Siapa aduk ni makna sama lagi Tidak bahkan menjadi bunyi yang, eh, makna yang berbeza Maka bila makna yang berbeza Menjadi satu kesalahan yang besar ini Disebut sebagai lahanujali, Kesalahan yang nyata Hukum ni apa? yang saya telah ajar pada pengajian kita yang lalu lahanujali hukum dia adalah haram Bila kata haram maka berdosa bagi seseorang yang sengaja melakukan eh kesalahan seperti itu. Jadi menni pun kena hati-hati bi id nirab ataupun idza ada orang baca idza anasrulllahi wal fath. Iza dia baca dengan iza. Sedangkan itu kesalahan yang jelas. Bunyi huruf yang berbeza dah. Sepatutnya, za itu kena bunyi tumpul. I-Za-Jah. Bukannya, I-Za-Jah. Haa, benda ni, ha, kena berguru. Ha, untuk guru betulkan dari segi bunyi bacaan kita. Habis-habis kalau tak boleh telefon, tak boleh jumpa, kita rekod. Ha, minta tolong, ha, Ustaz, Ustaz tolong dengar sekali bacaan saya rekod ni. Ha, mana tahu ada benda salah, Ustaz, Ustaz, Ustaz boleh tolong highlightkan. Ha, Khabar, di mana salah? Sebab apa salah? Macam mana nak betulkan? Ha, kalau rasa doa boleh nak betul mengenai suara voice mail ni, ha, barulah kita setkan masa, ha, buat temu janji dengan guru-guru kita, mana masa mana free up kita, free masa mana, guru free masa mana. Kita berjumpa dan kita dengar molek macam mana guru sebut dan minta guru ajar kepada kita. benda ha, ni bukan terhak kepada para pendengar sahaja, bahkan kepada diri saya sendiri pun, Apabila saya membaca Al-Qur'an, ada tempat-tempat yang saya jadi was-was. Ada tempat yang menjadi, orang kata, ada keraguan di situ. Macam mana bacaannya sebetulnya, maka saya pun sendiri rujuk kepada guru-guru saya juga. Bahkan saya kadang-kadang merujuk kepada kawan-kawan saya sendiri yang lebih mahal daripada saya. Jadi, kita tak perlu malu. Kalau saya boleh rujuk dengan kawan yang mungkin sebaya, bahkan ada yang lebih muda daripada saya, tapi dia mereka ini lebih mahir daripada saya. Ha? Buat apa nak malu bila kita mencari ilmu. Ha, kita kena ingat cari ilmu tidak ada malu dah. Kalau malu juga. Ha, ibarat orang kata kalau makanan dihidang kita semalu nak makan. Tuan rumah hidang. Maka kita lapar je lah. Ha, tak malu nak makan. Maka biar je tu lapar sampai bila-bila. Ha, kita kena buang sifat malu itu. Kalau buat belajar. Ha, jangan malu. Walaupun orang tu muda daripada kita Begitu juga dengan makan tadi Contoh makan Kalau tuan rumah hidang dah Kita malu juga Maka kita lapar Jadi bila tuan rumah hidang Jangan malu Kita makan aje Dengan izin tuan rumah ha, Jadi Itulah berkenaan dengan Tha dengan Tha tadi Bacaan yang sebetulnya Jangan bunyi desir Pada kedua-dua huruf ini Kerana kedua-dua huruf ini Tidak mempunyai ha, Sifat bunyi yang berdesir Bahkan dia hanya bunyi yang tumpul Bagi kedua-dua huruf ini dan kita ambil satu lagi Dan ada ada satu ada, ada pangkal lidah yang dia mendatar. Ha, pangkal dia mendatar di sini. Dan kita ambil satu huruf lagi iaitu huruf dha. <coughs> huruf dha di masih lagi dalam satu grup dengan huruf tha dengan za tadi. Ha, masih lagi dalam grup yang sama. <coughs> ha, cuma dia berbeza dari segi apa? Iaitu dari segi kedudukan pangkal lidah. Dia sama dengan huruf po tadi ya. Eh? Ta da dengan ta asalnya sama satu grup. Tapi saya pisahkan po itu disebabkan pangkal lidah dia itu berubah dari segi apabila kita menyebut huruf dia itu. Nah, berbeza dengan ta dan da, pangkal lidahnya itu hanya mendatar. Tapi bagi po, pangkal lidah itu terangkat ke arah di langit. Begitu juga dengan huruf sa dengan za ini. Sa za pangkal lidah kita masih mendatar. Tetapi bagi huruf Dho, ya bagi huruf Dho ini, pangkal lidah kita ini telah berubah kerudukan. Dia jadi terangkat ke arah lelangit. Ha, disebabkan apa uh, terangkatnya pangkal lidah ini? Ha, disebabkan huruf Dho ini, uh, dia sebenarnya huruf yang tafkhim, huruf yang berbunyi tebal. Ha, maka pangkal lidah itu main peranan. Nak menghasilkan bunyi tebal, pangkal lidah itu mestilah dalam kedudukan yang terangkat ke arah dari langit. Ha, itu kaedah dia. Jadi, dia masih lagi uh, sama dengan uh, huruf Tha dengan Tha tadi. Uh, hujung lidah bertemu dengan hujung gigi depan bagian atas. Ha, sama je dengan Tha dengan Tha tadi. Ha, dan uh, cara bacaan pun, keluarkan sedikit lidah pun sama seperti Tha dengan Tha perbezaan dia hanya pada kedudukan pangkal lidah sahaja. Ha, membezakan dari segi bunyi lah. Bila kita sebut the, the, kita senyum, kita sengih. The, the. Tapi bila sebut the, kita tak boleh sengih dah. Bila kita sengih pada huruf the, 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 jadi muka pun pelik senyum. Bunyi pun dah jadi berubah. Ha, jadi huruf the ini, ha, mulut kita seakan-akan membulat. Nah, seakan-akan Membulat. <tuh> Disebabkan bunyi yang dihasilkan daripada huruf dha ini bunyi yang tebal. Ha. Jadi sebagai contoh ambil ayat Al-Quran di situ lizakari mithlu hadhil Ada contoh belaka? Sa ada za pun ada. Pertama za liz ha, bukan liz lizakari mithlu Ha, tha di situ mithlu bukan mis. Mithlu. Hathil. Hathil unsayain. Hathil. Ha, bunyi yang berbeza dengan huruf tha dengan tha tadi. Hathil. Dia membulat dalam mulut dia. Disebabkan bunyi zoi itu tebal. Berbeza dengan huruf tha dengan tadi. Huruf yang ha, tarqi iaitu bunyi nipis sahaja. Ha, dan jadi bagi tiga huruf ini roh yang saya nak sentuh sangat. bahkan pada kelas-kelas sebelum ni ya pada kelas secara fizikal eh di kelas pengajian al kita itu para pelajar saya sendiri pun saya sentuh sama-sama tentang huruf za ini. Kerana apa? Kerana uh, amalan tradisi masyarakat kita menyebut huruf za ini dengan satu sebutan yang salah. Itu kalau kita ingat molek Ha, ah, Masa dari kecil sampai ke besar kita belajar Orang sebut huruf Zoh ini disebut sebagai huruf Zoh Huruf Zoh Bila kita sebut sebab, kita baca dengan bunyi Zoh Sebenarnya kedudukannya telah berubah ha, Kalau kita tengok sekali Nanti kita cuba mencari huruf Zoh Cara orang Melayu baca ini ha, Kita cuba sabdukan huruf Zoh itu ha, Bazoh Bazoh Kita akan rasa tepi hujung lidah ini bertemu dengan bazza bertemu dengan uh, gigi bagian bawah belakang gigi bagian bawah ini ha, gigi bawah ini belakang itu huruf ujung lidah kita uh, tepi ujung lidah itu bertemu belakang gigi bawah ni bazza maka ni sebenarnya satu cara bacaan yang salah bagi huruf za cara yang sebetulnya ha, sebagaimana ulama telah tetapkan <coughs> Hujung lidah bertemu dengan hujung gigi depan bahagian atas Iaitu uh, ha, Kita letaklah hujung Hujung tapak lidah kita ini Bertemu dengan gigi atas ini Ya Barulah menjadi terhasilnya bunyi yang sepatutnya bagi huruf Udhah ha? Allah Bawa ha, Lain dengan apa yang biasa kita dengar ha, Lain daripada apa yang biasa kita dengar yang kita dengar selama itu punya bacaan yang bacaan yang tidak tepat. bacaan yang tepatnya sebegitulah saya sebut tadi. Allah dzalla minal minal zalimin. Ha, zalimin. Allah tu kena kita kena betul lagi. Ha ni secara teorilah. Saya ajar secara teori tapi Allah ni tidak dapat tidak Budak kena rujuk kepada guru juga. Guru dengar, guru betulkan jika ada berlakunya kesilapan. Sebab dia sebab kita dah biasa dengan benda yang tidak tepat. kita dari kecil sampai kita besar dah. Kita kalau kita ingat kita belajar masa kecil je. Sampai apa tu kita beramal sampai kita ke besar. rupanya huruf cara sebutan uh, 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 dalam masyarakat kita ini punya cara bacaan yang tidak tepat. Maka bila besar lah kita kena tambah ilmu lagi kita kena betulkan lagi cara sebutan kita ha supaya kita dapat ha membaca al-Quran dengan sebenar-benar bacaan insya-Allah ni yang pembahagian yang keempat bagi tajuk hujung lidah ha jadi kita akan masuk lagi yang kelima pembacaan khas ataupun khusus yang kelima iaitu dia masih mempunyai tiga huruf masih lagi mempunyai tiga huruf sebenarnya. Yaitu ha, huruf Zai, Sin dan juga huruf Sod. Zai, Sin dan Sod. Ha, Atau bila kita bariskan tiga huruf ini dengan baris atas. Za, Sa dengan Sod. Ha, za, Sa dengan Sod. Ha, kalau tengok mulut saya molek Saya sebut huruf-huruf ini. Za, Za. Sa dengan So. Ha, ada perbezaan bagi ketiga-tiga huruf ini. Ha, Za, Sa, dia satu grup seperti mana dalam skrin. Dan So, saya, saya asingkan sebentar. Ha, sebab nak tunjuk apakah perbezaan dia. Ha, dia samalah dengan tadi. Dia dengan To, Do, dan satu lagi, Ro, So. Ha, ada perbezaan bagi ketiga-tiga huruf ini. Ha, perbezaan yang sama. Ha, jadi, bagi huruf Zai dengan Sin atau Zai dengan Sa. Ha, pertamanya, hujung lidah. Masih ada dalam grup hujung lidah ini. Ini grup yang kelima. Hujung lidah bertemu dengan belakang gigi depan bahagian bawah. Ini gigi depan kita. Tapi, duduk bahagian bawah. Hujung lidah bertemu dengan gigi bawah kita. Hujung lidah ini bertemu belakang gigi bahagian bawah ini. Ha, duduk belakang ni. Ha, bukan duduk bagian atas lah. Ni bagian gigi bawah pula. Duduk belakang gigi bawah. Ha, hujung lidah mesti duduk situ. Sebagai contoh. Azzaba. Azzabaniya. Tazza. Ataupun bazza. Jadi kita sebut bazza. Ha, kita pasang balik. Bazza. Hujung lidah kita. Bazza. Bertemu dengan belakang gigi. Depan bahagian bawah ini. Itu tempat yang sepatutnya ataupun basa bis asa basa tasa tu kedudukan yang sebenarnya bagi huruf zai dan juga huruf sin Ha, nah, sebelum kita masuk contoh ayat Quran ha, nah, Kita lihat lagi ha, Dan sifatnya berdesir As-safir Bagi huruf zai, sin dengan juga sor Ketiga-tiga huruf ni Apabila ha, kita masuk dalam tajuk sifat huruf, ha, rupanya tiga huruf ini mempunyai sifat as-safir iaitu sifat yang uh, berdesir apabila kita menyebut uh, huruf ketiga-tiga huruf ini. Sebab tu kita sebagai contoh habis huruf sin, bila kita baca uh, awal surah Fatihah bis, bila kita baca bis bunyi desi, bis bukannya kita baca bismillah, bismillah. Mesti ada desir di situ. Bismillah. Itu ha, cara sebutan yang tepat. Ha, mesti ada a, berdesir bagi ketiga-tiga huruf ini. Dan yang keempat itu adalah pangkal lidah kita mendatar ketika kita menyebut kedua-dua huruf ini. Huruf Zai dan juga huruf Sin. Ha, sebagai contoh, a, ayat suci Al-Quran yang kita boleh ambil... <coughs> seperti mana berada pada skrin itu sanada uzzabaniyah sanada uzzabaniyah ada DC bagi huruf zai tadi sanada uzzabaniyah uzzabaniyah nah tak huruf sin allazi yuwaswisu fi allazi yuwaswisu fi sudurin nas An-Nas Yuwaswisu fi sudurin nas Mesti ada Kedua-dua itu mesti ada sifat sofir Dan pangkal lidah itu tidak terangkat ya, Dia jadi mendatar sahaja Itulah Kedudukan atau makhrush huruf yang setepatnya Bagi huruf Zai Dan juga huruf Sin Kedua-dua huruf ini dan bila kita baca pun uh, mulut kita uh, syai na duz zabuz zabani az zabani kita sengeh kita senyum begitu juga dengan yuwas yuwas wisufi yuwas kita pun sengeh juga atau uh, tersenyum juga asyak akan akan senyum juga ketika menyebut huruf sin dan juga huruf zai ada uh, yang berbeza dengan huruf sad Ha, kita lihat di situ poin dia sama juga ha, pertama yang kedua tu hujung lidah bertemu dengan belakang gigi depan bahagian atas masih lagi sama ha, kedudukannya sama saja huruf ini dikeluarkan ada ha, yang ketiga je poin ni pun sama juga sifat dia tu sifat yang berdesir as-safir mesti ada bunyi desir ketika mana kita menyebut huruf dia ini sad ada ha, yang seterusnya pangkal lidah kita itu ha, terangkat apabila kita menyebut huruf sad. Ha, terangkat dia berbeza dengan dengan uh, zai dengan juga sin tadi. Zai dengan sin dia mendatar sahaja dan mulut kita seakan-akan tersenyum. Berbeza dengan huruf sad ini. Ha, huruf sad ini apa apabila pangkal lidah kita terangkat macam huruf ta dan juga itu automatik kita katakan bahawa uh, bunyi ta itu sendiri telah menjadi bunyi tafkhim iaitu bunyi yang tebal. Uh, saya ambil contoh ayat al-suci al-Quran. Illal <tuh> ladzina <sesana> amanu wa amilus salihat. Wa amilus Wa amilus bunyi desa wa amilus As-salihat As-salihat eh? As-salihat itu So itu eh, Telah menyebabkan mulut saya Seakan-akan membulat nah, Disebabkan apa? Disebabkan pangkal lidah Saya telah terangkat ke arah lelangit ha, Jadi bila pangkal lidah terangkat Automatik mulut kita kena membulat Kalau kita cuba mengubah cara mulut kita itu maka boleh jadi bacaan kita pun menjadi tidak tepat jadi berubah bacaan kita kalau kita sengih maka 100% salah dah sebab sengih dan membulat satu dua kedudukannya sangat berbeza maka salah bila apabila kita sepatutnya membulatkan mulut tapi kita dah menghasilkan bunyi yang, yang mulut kita senyum maka itu telah salah ada segi sebutan dan juga bunyi huruf tersebut Ha, nah, jadi kita telah uh, ni sat eh uh, as-salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Saw sabr. Desa itu mesti ada pada huruf juga. Sebab dia memang bersifat sebegitu. memang jenis dia jenis desa. Kena bunyi desa. Janganlah kita kata bunyi oh, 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 sepatutnya jenis-jenis jenis, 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 jenis say, tapi kita tak bunyi desa maka tu salah. Begitu juga apabila huruf tha, tha, dengan dha tu sepatutnya tidak ada bunyi desi bagi dia. Tapi kita bunyikan desi bagi dia maka itu pun salah juga. Ada salah dari segi bacaan Al-Quran kita nanti. Nah, jadi untuk hari ini kita telah selesai. Ha, saya sebut tadi makhraj huruf bagi al-lisan. Nah, dia ada 18 huruf dan dia bila 18 huruf ini ulama telah membahagikan dia kepada 10 pembagian yang khusus iaitu hujung lidah tadi ada lima bahagian dah dan hari ini pada tajuk yang tak terakhir Zaisi ini, ni jadi kita telah uh, sempurnakan ataupun kita telah selesaikan uh, bab lima bahagian berkenaan dengan hujung lidah ini. Uh, lima bahagian kita telah selesai masih lagi uh, berbaki lima bahagian yang lain But, kita masih lagi berbaki lima bahagian yang lain insya-Allah. Jadi kita lihat balik gambar ini, bahagian hujung lidah kita telah selesai. bahagian hujung lidah kita telah selesai. <coughs> Jadi kita akan masuk bahagian selain daripada hujung lidah. sebab hujung lidah ni majoriti ya. Banyak huruf dia mari daripada hujung lidah. Mari daripada hujung lidah Jadi kita akan masuk bahagian Lima bahagian yang lain lagi Iaitu selain daripada hujung lidah <coughs> Kita lihat Saya tulis siap dah Yang seterusnya ialah Pangkal lidah Berkenaan dengan pangkal lidah Pangkal lidah ni mana Lihat gue di gambar tadi Pangkal lidah itu berada pada Bagian atas tu Atas daripada tengah lidah itu adalah pangkal lidah Dan pangkal lidah ini Dia hampir dah dengan Bahagian hujung sekali tu ha, Bagian Bahagian atas sekali itu. Dia hampir dengan ha, apa, Akhiran lidah Dia hampir dengan akar lidah Jadi pada pangkal lidah ini Ulama mengatakan ada dua huruf sahaja Yang mari daripada pangkal lidah <coughs> ha, Ada dua huruf sahaja Dan insyaAllah dua huruf ini Saya rasa dua huruf yang yang terakhirlah untuk pada hari ini insya-Allah. Memandangkan masa ada lebih kurang 10 minit lagi. Kita cuba habiskan dua dua huruf ini. mempunyai dua huruf sahaja iaitu huruf kaf dan juga qaf. Tetapi kedua-dua huruf tersebut berbeza dari segi kedudukan pangkal lidah. Walaupun dimari pada pangkal lidah tapi kedua-dua ini mari daripada tempat yang berbeza pada pangkal lidah aya pertama pangkal akhir lidah yang kedua pangkal awal lidah pangkal akhir dan juga pangkal awal itu kita boleh lihat pada gambar tadi ha kita cuba tengoklah pangkal awal yang bahagian ada pertanda itu ini menunjukkan pangkal lidah dan pangkal akhir lidah adalah pangkal yang mana ia telah menghampiri pangkal tepi lidah yang berada di hujung lidah Oh, temen -temen, oh, ngelah, hampir-hampir ngelah dah ha, Pangkal akhir lidah ini Kita masuk yang pertama Pangkal akhir lidah Pada makhraj alisan al Iaitu makhraj lidah ini Makhraj bagi huruf kof Iaitu pangkal lidah Diangkat ke arah, ke arah Lelangit lembut Dan ditekankan pada anak tekak hmm. Boleh faham? Pangkal lidah pangkat akhir lidah ini uh, bertemu dengan lelangit lembut. Ha, lelangit lembut ni kalau kita pakai hujung lidah kita ini naik ke arah lelangit dalam tu kita akan jumpa ada benda yang lembut. Ha, maka di situlah pangkat akhir lidah itu dinaik ke arah lelangit lembut tersebut. Ha, naik ke arah tersebut. Ha, sebagai contoh, Q. Kita sebut Q. Aqqa, tak-ko, kita memang rasa eh, pangka akhir lidah kita ini memang menuju ke arah langit lembut. Pak-ko, bak-ko, tak-ko, tak-ko, zak-ko, dak-ko. Ha, itu, itu cara cara sebutannya betul bagi huruf ya, -cara. Kita ambil contoh ayat suci Al-Quran. Ha, Kul-a'udu bi-rabbil falakoh. Falakoh rasa eh, pangkal lidah itu menaik ke arah di langit falaq min syarri ma khalaq min syarri ma khalaq ha tu eh, bunyi yang terhasil daripada pangka akhir lidah bertemu dengan atau naik ke arah lil langit lembut dalam mulut kita tu bagi huruf qaf uh, huruf qaf ni biasa tak ramai orang buat kesilapan Ha, tapi berbeza dengan huruf satu lagi pakna dia tu. Bagi pangkal lidah juga. Bagi huruf kaf, kaf ini berada pada pangkal awal lidah. Ha, pangkal awal lidah bertemu dengan lelangit keras. Iaitu itu lelangit keras ni berada di hadapan sedikit berbanding dengan lelangit lembut. Ha, kalau kita guna hujung lidah kita rasa lelangit lembut di mana, maka lelangit keras berada di ha, berada di mana? di hujung dia. Nah, ha, berada dia ke, berada di depan dia sedikit. Ha, sebagai contoh. Ha, ini dia gambar dia. Lalu kaf itu naik ke arah lelangit lembuk. maka kaf ini dia pergi depan sikit daripada lelangit lembuk itu, iaitu ada tempat yang keras. Dipanggil sebagai lelangit keras yang ini hujung. Ha, bila kita sebut kaf ini akak ba Takka, dakka, takka. Takka, akka, bakka, takka ini. Itu bagi yang naik ke arah lelangit keras. <tuh> Ada contoh situ. Yak tubun. Zikraka yak tubun. Itu berkenaan dengan dengan huruf kaf. dan dan dua lagi contoh bagi pangka awal bertemu dengan lilang keras ini. Ambil contoh ayat suci Al-Quran. Alam nashrah laka sadrak. Laka sadrak. bukan cakap tadi. Sadrak. Bukan. Kok tu dalam lagi. Ni kaf kat luar sedikit. Dekat luar sedikit. Laka sadrak. Haa ataupun wa wada'na anka wizrak <coughs> anka wizrak ada perbezaan antara kaf dan juga huruf raqaf yang mana beza kedua-dua ini adalah huruf kaf menghasilkan bunyi yang tarqiq bunyi yang nipis kita kena senyum bila kita baca alam nashrah lak sadrak wa wada'na anka wizrak berbeza dengan qaf tadi ha, kalau qaf mestilah ha, bunyi dia tu bunyi yang tebal contohnya kul a'udzu bi rabbil falaq falaq bunyinya tebal falaq bunyi tebal min syarri ma khalaq ha bunyinya tebal. Jadi beza atau dua-dua ini juga yang mana saya tidak saya tidak tambah ya. Eh. Huruf qaf itu huruf yang uh, dipanggil uh, huruf yang uh, tafkhim itu huruf yang bunyi dia tebal. Ha uh, bunyi dia tebal. Beze, berbeza dengan huruf kaf, huruf kaf ni dia adalah huruf yang tarqiq, itu bunyi nipis saja. Uh, jadi itu antara yang lainlah yang saya tidak catat ke dalam skrin ini. Iaitu perbezaan bagi kaf dengan kaf Yang ialah Dari segi bunyi juga Bunyi yang mana tebal Yang bunyi yang mana nipis Nah, kaf itu bunyi yang nipis Nah, kaf itu bunyi yang bunyi yang tebal Begitulah sedikit sebanyak pada hari ini Kita telah habiskan <coughs> Hujung lidah yang sebelum ini Ada lima pembahagian Dan hari ini kita telah masuk pada pembahagian yang ke enam Iaitu pangkal lidah itu pangkat akhir lidah dan juga pangkat awal lidah tapi duduk dalam satu tajuk yang sama iaitu pangkat lidah. Dan insya-Allah pada pengajian yang akan datang kita akan masuk kepada pertengahan lidah. Seterusnya sepanjang tepi lidah dan seterusnya adalah tepi hujung lidah. Ha nah, ni ada masih lagi ada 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 tiga grup lagi. Yang mana kita belum selesaikan bagi pembahagian pada tajuk makhraj ha, ah, makhraj huruf ini insyaAllah ha, dan insyaAllah pada di lain waktu nanti kita cuba selesaikan satu persatu dan moga-moga kita semua ini mendapat kefahaman yang baik insyaAllah saya cuba bahagi dengan, saya cuba uh, memberikan dalam ucapan yang lebih mudah dalam pembelajaran yang lebih mudah saya kabur lalu yang macam mana nak baca macam mana nak tahu tebal nipih ini insyaAllah kita akan cuba dengan cari yang semudahnya insyaAllah itulah untuk pada hari ini sedikit sebanyak kita telah selesaikan bagi makhraj huruf al-lisan ini ada 10 pembahagian kita telah selesai 6 bahagian kita telah selesai eh maaf kita telah selesai 7 bahagian sebenarnya sebab pangkal lidah itu ada pangkal akhir lidah satu bahagian pangkal awal lidah satu bahagian masih lagi ada tiga tiga pembahagian yang terakhir iaitu pertengahan lidah Ya, sebenarnya sepanjang tepi lidah yang terakhirnya tepi hujung lidah. Insya-Allah pada di lain waktu kita akan sambung lagi. Ada cuba menghabiskan bagi pembahagian yang khusus bagi makhraj al-lisan ini insya-Allah. Jadi sebelum kita akhiri kelas kita, sama-sama kita berdoa. Ah. memohon pertolongan Allah Subhanahu taala dan memohon kita ini eh, diberkati akan majlis kita insya-Allah. <coughs> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم فقهنا في <applause> الدين وعلمنا التاويل اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته